Okay, assalamualaikum kawan. Hari ni pasang siap. Auto start, kunci. Kita try dulu eh. Engine start. Ya. Kereta dah hidup. Hidup. Cun, auto start, kunci. Siap, pasang. Boleh matikan. Boleh lock, boleh unlock macam biasa. Yang ni model lampu biru. Kalau nak tahu jarak dia, jauh dia, boleh scroll-scroll balik FB saya. Pusing-pusing kat situ. Banyak lagi auto start. Saya ada cerita macam-macam. Jarak berapa, jauh berapa, masa hidup berapa. Nak on kunci, nak lock, unlock semua ada. Alright. Okay, siap. Thank you, thank you. Thank you support.